Oke, selamat petang dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani. Salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat, salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu kepada semua guru dan para pendidik yang bersama kami pada ketika ini. Saya Cikgu Juniadi bin Jumat dari SMK Bandaraya Kota Kinabalu akan menjadi moderator pada hari ini. Sesi rasmi akan bermula tepat jam 3 petang. Untuk mengisi ruang menunggu ini secara lebih bermakna, kita ada sesi perkongsian pendek mingguan daripada seorang individu yang amat bermakna dalam dunia pendidikan. Ramai pemimpin pendidikan di negara kita adalah hasil didikan beliau kerana beliau merupakan mantan pengarah IAB bersara pada Oktober 2019 dan mantan fellow penyelidik kanan School of Education University of Nottingham. Atas kewibawaan beliau, sekarang beliau merupakan salah seorang daripada ahli dalam Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK. Tanpa membuang masa, dipersilakan Datuk Dr. Mahendra Singh untuk sesi snippet reflect on yang bertajuk What Does Good Looks Like. Dipersilakan Datuk. Selamat petang dan selamat sejahtera semua. Terima kasih dapat bersama pada hari Jumaat. Tuan-tuan dan puan-puan, tajuk yang saya pilih hari ini ialah What Does Good Look Like? Kita selalu gunakan perkataan good. Kita boleh kata murid yang baik, cikgu yang baik, sekolah yang baik dan sebagainya. Tapi bagaimana kita nak menilai baik kita tu? Bagi setengah orang, baik itu seperti terpapar pada slide yang pertama ni, excellence. Excellence tu, kecemerlangan tu, apa tahap kecemerlangan? Atau nak mediocrity, kesederhanaan saja. Bila kita kata sederhana, bila kita kata baik, bila kita kata cemerlang. So, apa maksudnya dan sejauh mana ia membawa kualiti yang terbaik yang kita harapkan? Adakah excellent berarti 5 bintang atau good yang berarti 5 bintang? Dalam apa jua kita buat? So, ini adalah satu perkara yang penting yang harus kita lihat kerana kita adalah pendidik. Adakah kita puas dengan our good? Dengan good yang kita tafsirkan? Kalau kita mengajar, apakah goodnya? Apakah kehebatannya? Bagaimana kita menilai perkataan good ini, baik ini? So, kita kena cari pentafsiran kita sendiri dan kita kena juga align atau rapatkan jurang di antara apa yang diharapkan dengan apa yang kita sebut tu sebagai good atau baik. Kalau dalam syarikat atau dalam perniagaan, mereka ada KPI. Mungkin ada juga sekolah, ada juga dalam pendidikan atau apa. Kita letak KPI juga. Di sekolah kita buat analisis keputusan dan kita letak satu target dan kita harap kita boleh capai sasaran itu. Itu merupakan, kalau kita capai sasaran itu, maka kita rasa we are good. Mungkin itu penilaian pada asasnya. Bagaimana kita mentafsirkan, how do we determine good, right? Dan adakah good kita tu, kalau seseorang tu tanya, how good is good? Let's take the next slide, please. Saya rasa kalau kita naik kapal terbang, orang kata, I think it's okay. The plane is okay. Adakah kita rasa selesa with that good? Atau kita sudah pastinya kalau naik kapal terbang nak zero defect. Tidak boleh ada defect because you're in the air. Jadi segala pemeriksaan, every check that is done,
has to be imperfect. Dia tak boleh, I think it is okay. Dia kata, I think it is okay, itu akan membuat kita rasa curiga lah. So, dalam pendidikan, kita harus ada satu pertanyaan pada diri kita, bagaimana kita nak mentafsirkan baik juga. So, bagi setengah orang, kalau kita dapat kurangkan kesilapan, error, human error, mungkin itu merupakan satu daripada cara kita nak menetapkan good itu, baiknya. Bagaimana kita letakkan checkpoint atau precaution, note, caution dan sebagainya untuk elak daripada kita turun daripada apa yang kita sebut sebagai good. So we need to have our own criteria untuk good dalam situasi organisasi kita. Tetapi ingat, kita selalu juga dengar orang kata kita tak boleh shock sendiri. Kita ingat we are good. Tapi bila kita banding sedikit dengan suasana persekitaran yang sama, nampak macam kita ketinggalan. So our good is not really that good. So we have to always question ourselves tentang how good are we? How good is our good? Right? Dan dalam banyak siri sebelum ini saya sebut tentang dua istilah yang digunakan dalam pengurusan di negara Jepun. Satu ialah Kaizen. Kaizen ialah continuous improvement. Lepas itu ialah Kodawari, iaitu perfection of improvement juga. Perfection. Jadi you want to go towards perfection. Walaupun kita tahu nak jadi perfect tu amat susah. Tetapi diutarakan bahawa kalau kita cuba nak ke arah perfection, kesempurnaan, maka kita akan berusaha untuk menetapkan prosesnya adalah paling terjaga proses itu. Supaya kita tidak lakukan error dan sebagainya. Satu daripada tagline saya semasa bertugas dulu ialah, we are good, we can be better, but we want to be the best in what we do. So baik, bila orang kata manusia yang baik, apa tafsirannya? Kalau kita kata sekolah yang baik, apa tafsirannya? Guru yang baik, good teacher, apa tafsirannya? Kepimpinan sekolah yang baik, apa tafsirannya? Pembelajaran yang baik, apa tafsirannya? Pengajaran yang baik, apa tafsirannya? Pengurusan sekolah yang baik, apa tafsirannya? Murid yang baik, apa tafsirannya? So saya tinggalkan anda dengan semua soalan-soalan ni kerana kita tak boleh terima one size does not fit all. Saya tak boleh kata, okey, tuan-tuan dan puan-puan, kriteria baik guru yang baik ialah sebegini. Now you know bagaimana anda nak tafsirkan diri anda atau rakan-rakan anda atau dalam organisasi anda. Baik ini. So find your own true north. Kita amalkan Kaizen, kita nak ke arah Kodawari, perfection. So kalau saya seorang guru PJ, to me a good PJ teacher, saya guru PJ bertahun-tahun. My first degree is in pendidikan jasmani dan perdagangan. So I never forget my roots. Cikgu PJ turun ke Padang, pastikanlah alat semua ada dah. Cikgu ada di situ dan cikgu ajar kemahiran yang berkaitan dengan topik yang nak diajar, permainan yang nak diajar. How do we have a good PE lesson? Bagaimana murid terlibat sepanjang masa 25 minit academic ALT, kita panggil academic learning time on task. Atau datang mula-mula murid dah berdiri untuk 3 minit, cikgu belum ada lagi. That's not a good PE lesson. Cikgu dah ada sebelum murid turun dah, alat dah ada. Okey, dia turun, okey, take the hockey ball, habis, okey, dribble. Masih menunggu semua datang. Saya tahu bahawa murid kalau sekolah rendah atau sekolah menengah pun sama, bila dia turun untuk PJ, adrenalin tu
is very high. Dia nak turun, dia nak main. Kita suruh dia berdiri. Dengarlah kita punya ceramah 5 minit. PJ is not about ceramah. PJ ia melibat education through the physical. So, untuk setiap, kalau ini guru PJ, what about guru matematik, guru sejarah dan sebagainya. Bagaimana kita nak mulakan dengan set induksi kita, apa kita panggil sponge activity yang kita nak buat untuk menarik minat murid terhadap pelajaran pada hari tersebut. So please find your own answers. Di luar sana ada banyak ilmu untuk anda menetapkan jenama anda sendiri. Guru find out what is a good teacher. Kalau kita nak ambil satu ruang yang lingkup yang lebih besar, apakah bila kita kata manusia yang baik, apa maksudnya? Adakah kita nak define good dengan KPI, itu terpulang kepada kita. Good kita kalau kita nak define. That's up to you. It's not wrong. But find your own definition dan pastikan definition kita tu tidak jauh daripada kecemerlangan. Kita tak mau mediocre. Kerana manusia gregarious, ada banyak kebolehan, ada potensi. Kita nak letak sasaran-sasaran yang munasabah, yang boleh dicapai, yang memberi cabaran kepada diri kita, kepada organisasi kita. Kalau kita nak kata, okey, setakat 80% boleh lulus SPM, but why 80%? Why not 90%? Why not 95%? Kalau kita letak sasaran-sasaran yang tertentu. Adakah kita gunakan head count dan itu menjadi KPI kita? Fikir-fikirkanlah bersama. Next slide please. Ada seorang kata, when I read a good book, it's like traveling the world without ever leaving my chair. That's a good book. Buku tu boleh bawa anda menggembara, tapi sebenarnya anda ada di kerusi yang sama masa nak baca buku. So tuan-tuan dan puan-puan, saya sebut banyak kali di negara Finland, it's all about positive, positive, positive. There is nothing negative bila nak membangkitkan semangat dalam kanak-kanak. Sudah pastinya ada sesuatu kelebihan dalam kanak-kanak. Dan jangan lupa, it's easier to build strong children than to fix broken adults. So tugas kita sebagai guru ni adalah sangat penting. And kita tak boleh tinggalkan ilmu because reading is thinking. Right? We must always read. Kita harus dapat ilmu. No one can hand you experience, but people can hand you books. Orang boleh beri anda makalah, majalah dan sebagainya. Books are the training weights of the minds. Buku adalah beban latihan untuk minda. So remember, finally, look good, feel good, do good. Hari ini tajuk kita tentang good. So tak salah juga ya, for teachers to look good always. Pada hujung minggu, besok, lusa pergi beli baju baru untuk hari Senin. And for lady teachers, yes, it's okay to spoil yourself dengan makeup yang baru. Why not? Nothing wrong in that. Dan remember, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya pada hari ini. Terima kasih. Okay, terima kasih Datuk atas sesi snippets tadi yang sungguh bermakna dan saya percaya telah dan akan sentiasa memberi inspirasi kepada para pendidik. So, intipati yang telah dikongsikan tadi, saya dapat sedikit maklumat iaitu bagaimana kita sendiri sebenarnya yang menentukan macam mana kita mau tafsirkan good itu di dalam apa sahaja yang kita lakukan. Terutama sebagai guru, macam mana kita define itu good di dalam pengajaran kita. Okey, semoga kita terus mengurak langkah mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang berinovasi, berwawasan dan berilmu demi murid-murid kita. Terima kasih sekali lagi Datuk Dr. Mahendra atas sesi perkongsian tadi. Tanpa membuang masa, kita teruskan dengan sesi hari ini. Sekali lagi, selamat petang dan selamat sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah Hebat, salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu, kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin, pengasas CDL,
penceramah jemputan mingguan kita, Datuk Dr. Mahendra Singh, penceramah CDL siri ke-44, iaitu Cikgu Muhammad Hanif bin Jupili, Puan Elsie Sharon Giluk, Koordinator CDL Cikgu Mita Tabang Sabah, para pengetua dan guru besar, para pendidik dan guru-guru di seluruh Sabah khasnya dan yang sudi bersama kami dari seluruh pelosok Malaysia. Saya Cikgu Juniadi bin Jumat dari SMK Bandaraya Kota Kinabalu akan menjadi moderator pada hari ini. Selamat bertemu sekali lagi dalam sesi CDL siri ke-44, #Cikgu Mita Tabang yang juga bermakna Cikgu Bantu Cikgu. Mita Tabang adalah bahasa suku kaum etnik Sabah. Ini adalah satu sesi perkongsian ilmu yang dijalankan secara bersiri menerusi siri hands-on online session. Tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin pendidik sekalian, antara objektif kita sendiri boleh melihat di skrin ini, iaitu berkongsi ilmu dan kemahiran, membangunkan kompetensi guru, meningkatkan keupayaan, dan yang keempat, membina jalinan dan jaringan berterusan. Okay. Bagi peserta yang ingin mengikuti dan memasuki kepada CDL ini, bolehlah mengambil maklumat daripada skrin yang tertera untuk mendaftar sebagai ahli. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, seterusnya saya mengambil kesempatan ini untuk memperkenalkan penceramah CDL siri 44, iaitu Cikgu Muhammad Hanif bin Jupili dari Sekolah SK Lubuk, Beaufort, Sabah, yang akan membuat perkongsian dengan kita pada petang ini. Sebelum ini, Cikgu Muhammad Hanif pernah juga berkongsi dengan kita pada siri yang ke-42 yang bertajuk VLZ Playzone. Kali ini adalah kesinambungan yang seterusnya daripada siri sebelum ini. Berikut saya bacakan dahulu biodata Cikgu Muhammad Hanif bin Jupili. Tarikh lahir adalah pada 16 hari bulan 4 1988. Tempat lahir di Ranau, option matematik dari tahun 2006 hingga tahun 2011. IPG Kota Kinabalu, IPG Kampus Gaya Kota Kinabalu. Sejarah perkhidmatan beliau adalah SK Long Na Baram Sarawak dari tahun 2012 hingga tahun 2015. SK Lubuk Beaufort daripada tahun 2016 hingga kini. Tugas-tugas di sekolah sebagai GPK Co-Curriculum, guru panitia bahasa Inggeris dan guru RBT. Baiklah, dalam CDL Hands-on Online Session Sabah siri ke-44 kita pada hari ini, Cikgu Muhammad Hanif bin Jupili akan membuat perkongsian yang bertajuk Hands-on Scratch. Sepanjang perkongsian ini, cikgu boleh teruskan saja bertanya jika ada kemuskilan pada bila-bila masa, ya. Dipersilakan menaip persoalan anda dalam ruangan chat. Saya akan membacakan soalan anda bila ada ruang dan peluang. Dipersilakan Cikgu Muhammad Hanif bin Jupili untuk memberikan perkongsian. Silakan Cikgu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti yang dinyatakan tadi, nama saya Hanif dari SK Lubuk Beaufort. Baiklah, perkongsian saya pada petang ini akan melibatkan penggunaan aplikasi Scratch. Jadi bagi yang sudah buka aplikasi itu, saya ada sediakan link di bahagian chat sana. Itu adalah link untuk aset yang kita akan gunakan pada petang ini. Okey, petang ini kita akan buat hands-on bagaimana untuk membina permainan yang melibatkan matematik lah untuk pada petang ini. Game yang mudah sahaja yang hanya menggunakan beberapa ada 4 sahaja item yang kita akan guna. Jadi saya share dulu screen saya, kita go through satu-satu daripada download asset sampai ke penerangan mengenai Scratch itulah. Sekejap ya.
kalau kita lihat di bahagian chat itu, kalau kita klik link kepada Google Drive itu, kita akan dapat satu file. Memang dia tulisan itu banyak. Download saja, sudah dipastikan tiada virus. Kalau kita sudah download, kita akan dapat satu nama file yang bernama, sekejap ya, saya buka file saya dulu. Hand Scratch Tutorial Mechanic MT. Okey. Saya akan buka bahagian saya dahulu. Okey, aset yang cikgu-cikgu download atau rakan-rakan yang download itu, dia berbentuk macam ni lah. Dia ada 4 sahaja aset yang saya sediakan. Kita ada ini gambar macam angkasawan ini. Kita ada gambar bola dengan duri-duri. Ini gambar nombor 7. Nombor yang bernilai bawah 10 tapi nombor yang ganjil. Dia semua ada sini, ada nombor 3, nombor 5, 7 dan 9. Ini untuk nombor yang genap kita ada nombor 2, 4, 6 dan 8. Okay, sebelum saya teruskan perkongsian ataupun pembinaan permainan kita pada pagi ini, saya ceritakan dahulu elemen-elemen yang ada dalam Scratch inilah. Untuk memudahkan kita, mungkin kita boleh buat sendiri pada masa yang akan datang. Okay. Kalau kita lihat, kita ada satu bahagian yang ini. Okay. Satu bahagian ini dia ada macam blok-blok Lego sebelah sini nih. Okay. Ini ada bahagian kosong. Ini ada paparan. Inilah yang akan kita lihat apa yang terjadi dengan bahan ataupun image yang kita adalah. Dan di bahagian ini adalah sprite. Sprite itu maksudnya image yang kita mahu guna, yang selalunya bahagian yang di sebelah sini dia ada efek kepada permainan kita ataupun dia boleh bergerak. Dan di sebelah sini pula dia ada satu lagi tab kecil, dia panggil backdrops. Okey, permainan yang kita akan bina pada petang ini, dia tidak akan melibatkan pergerakan backdrop, jadi kita hanya guna still image. Kalau kita klik, kita boleh lihat bahagian backdrop ini. Kalau kita lihat sebelah kiri sekali, dia ada macam pensel warna. Kalau kita lihat, kita boleh lihat apa yang ada di dalam gambar inilah. Kita ada satu sahaja untuk yang ini. Okay. Sebenarnya untuk bengkel petang ini saya sediakan dua jenis ataupun dua tahap kesukaran lah. Yang ini adalah yang basic mekanik sahaja. Nanti pada akhir nanti kalau cukup masa saya akan tunjukkan yang satu lagi. Okay. Ini adalah background dia yang kita nampak sekarang ini. Kalau kita mau ubah background ini, kita hanya perlu upload mana-mana gambar yang kita mau lah. Okay. Kita kembali kepada bahagian pertama yang paling besar sini dulu. Okay. Bahagian yang bulat-bulat ini adalah kumpulan-kumpulan blok kod yang ada dalam Scratch inilah. Okay, kita ada motion, kita ada looks, sound, event, control, sensing, operator, variables, dan blocks. Okay, ada juga beberapa perisian ataupun software lain yang sama saja macam Scratch. Okay, kita ada M-Block, kita ada yang M-Block itu yang ada gambar panda. Okay, kita ada juga beberapa lagi yang lain lah. Kita ada dari Rero Micro punya lebih kurang macam ini juga, dia hanya gunakan blok. Okay. Tapi untuk hari ini kita gunakan Scratch sebab Scratch ini kita ada dalam RBT tahun 4 lah. Okay, saya ceritakan dahulu serba sedikit mengenai semua bahagian blok-blok ini. Okay, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blok. Saya tidak akan sentuh semua blok yang ada di sini. Saya akan sentuh yang kita guna pada hari ini sajalah. Okey, di bahagian kumpulan motion ini, blok-blok motion ini kita gunakan untuk menggerakkan karakter kita ataupun image-image yang ada di sinilah. Okey, kalau kita mahu macam karakter yang ini, ke kiri, ke kanan, ke atas atau ke bawah, kita akan gunakan motion. Dia untuk blok motion ini dia lebih kepada pergerakan. Macam move ini, pusing,
15 degree. Ini turn ke sebelah kiri. Okay. Ini untuk tentukan dia punya tempat di mana dia pergi. Ini pergerakan juga, ini direction, change X, ini nilai X kita mau tukar dan sebagainya lah. Okay, looks pula adalah kumpulan blok kod yang lebih kepada macam mana karakter ini kita mau dia nampak. Okay. Contoh dia ada di kalau macam ini saya tarik dua blok, dua sprite. Kita mau untuk looks ini kita boleh guna untuk tentukan siapa yang ada di depan. Macam yang ini sekarang karakter ini dia ada di hadapan, ini ada di belakang. Okay. Kalau kita buat macam ini dia akan jadi belakang depan lah. Looks ataupun kalau karakter ini kita mau dia tukar baju dia ataupun kita mau dia tukar arah, kita boleh guna looks juga. Okay. Dan kita boleh buat dia bercakap dari looks juga. Size, apa-apa yang berkaitan dengan image ini dari segi size kita boleh guna di looks. Sound, sound adalah untuk kita masukkan sound. Kita boleh gunakan masukkan theme sound ataupun kita boleh masukkan dialog. Kita boleh set kekuatan sound itu dan sebagainya. Event. Dalam Scratch, event adalah benda yang paling penting yang mana setiap kali kita mulakan kumpulan kod, kita akan gunakan event ini. Okay, dia boleh dikatakan sebagai trigger. Apa yang boleh trigger pergerakan ataupun benda-benda yang kita letakkan dalam sini ya. Okay, kita ada when ini flag. Okay, bila kita tekan flag dia akan berjalan ataupun bila kita tekan space apa yang akan terjadi. Okay, bila kita tekan ini karakter ini apa yang akan terjadi dan seterusnya. Okay, dari segi kontrol ini dia punya perlakuan berapa banyak kali kita mau dia buat. Contohnya kita ada wait 1 second, kita suruh tunggu 1 saat baru dia bergerak, ataupun repeat 10 times, dia akan buat benda itu 10 kali. Forever untuk dia berulang sampai kita tutup, kita matikan aplikasi ini. Dan ini adalah conditional. Kalau yang ini kita akan guna untuk bagi condition. Contohnya kalau karakter itu ada point 50, kita akan bagi dia 1 reward. Macam itulah kita akan guna blok ini. Okey, seterusnya sensing. Sensing ini adalah apa-apa input yang kita mahu guna untuk trigger apa-apa pergerakan ataupun looks, sound yang ada di dalam sini. Contohnya kita boleh guna touching mouse pointer. Okay, yang paling sulit kita gunalah ini key space. Bila kita tekan key space apa yang jadi? Okay. Setakat itu untuk bengkel ini kita hanya akan guna 2 ini sahaja. Touching dengan key press. Seterusnya adalah operator. Operator bagi matematik ataupun salah satu cara untuk kita buat conditional code lah. Contoh macam and, or. Ini semua kita guna untuk tentukan apa yang berlaku kalau ada 2 item yang kita dapat, apa yang akan berlaku. Dia ada juga blok-blok yang senang, contoh tambah, tolak, yang ini darab, dan yang ini bahagi. Kalau kita buat soalan matematik guna contohnya 1 tambah 1 pun kita boleh guna blok-blok yang inilah. Okey, variable adalah pemboleh ubah. Selalunya yang ini kita guna untuk markah ataupun kita guna untuk tukar-tukar background, kita guna variable lah. Kita boleh create variable sendiri. Dan yang terakhir sekali adalah my blocks. My blocks ini adalah untuk blok-blok yang special. Blok-blok yang special ini maksudnya blok-blok yang tidak dinyatakan dalam mana-mana kumpulan yang di atas ni lah. Selalunya kalau game developer, my block ini dia guna untuk buat efek macam kamera move, gravity, speed, text generator. Ini sesuatu yang lebih lagi advance lah. Okay. Kita cukup untuk bahagian kod. Kita pergi ke bahagian kostum pula. Kostum pada pagi ini
bagi kostum Hans Digital ni ataupun karakter utama kita ada dua kostum, iaitu yang satu dia sedang lihat ke arah kanan, yang satu lagi dia akan lihat ke arah kiri. Bagi obstacle ataupun kita ada dua lah, sebab kita mau buat dia move. Jadi kita ada dua set gambar. Untuk spread yang ketiga iaitu odd number, kita ada nombor 1, 3, 5 dan 7. Dan untuk even number kita ada 2, 4, 6 dan 8. Semua benda ini saya sudah sediakan dalam link yang kita boleh download itulah. Kalau kita download, kita dapat sudah semua set spread ini. Kita hanya perlu ikut sahaja yang tutorial untuk petang inilah. Oke. Kalau semua sudah sedia, mungkin kita boleh mula dengan yang pertama sekali. Oke. Kita ada 4 sahaja spread yang kita akan kod pada petang ini. Jadi, kita mulakan dengan karakter yang pertama ini, yaitu inilah karakter utama dia. Inilah yang kita akan kontrol, inilah yang kita akan jadikan permainan. Okey, konsep permainan kita pada petang ini lebih kepada permainan jumping game. Kalau kita ada Google Chrome, kalau masa tiada lain tu ada dinosaur itu lompat-lompat, dia punya konsep macam itu, tapi kita akan masukkan elemen pembelajaran. Okey, kita teruskan kepada pembinaan kod kita pada petang ini. Seperti yang saya katakan tadi, setiap kali kita mahu guna ataupun kita mau start apa-apa kod bagi Scratch, kita akan gunakan block event. Jadi, kalau yang boleh buat dengan saya pada petang ini, okay, blok pertama yang kita akan ambil adalah blok when click ini. Saya besarkan sedikit untuk kita nampak sama-sama. Okay, when flag click, apa yang akan jadi? So, petang ini, benda pertama yang saya akan buat adalah saya mau tentukan di mana karakter ini berada pada permulaan permainan. Jadi, kita ambil satu blok trigger ini, when flag click, kemudian kita akan gunakan motion untuk tentukan di mana dia patut berada pada permulaan permainan. Okey, lupa saya beritahu, saya gantikan dulu dia punya. Okey. Position, saya lupa beritahu tadi sebentar tadi. Position dalam Scratch ini, tengah-tengah sini nilai kita akan gunakan macam graph. Position sini dia akan dapatkan koordinat 00. Kalau nak mau tahu di mana koordinatnya, kita boleh lihat di sebelah sini nilai x berapa dan y berapa. Kalau dia sebelah sini dia akan negatif y, negatif x, sini akan positif x, positif y dan negatif y. Okay. Kalau kita mau dia pergi ke sini, kita akan tulislah dia punya koordinat ini x negatif 1 dengan y negatif 138 lah. Okay. Kita balik-balik kepada game kita tadi. Okay. So, untuk pagi petang ini, saya mau permainan ini bila kita start, karakter itu akan berada di sini. Okey, dia lebih kurang dalam kita ubah ikut nombor yang ada di sini, 193, negatif 193 dan negatif 129. Okey. Kalau kita bila permainan ini walaupun karakter itu berada di sini, bila kita start semula dia akan berada di sini. Okey, nampak? Kalau contoh kita game over, dia ada di sini. Bila kita start semula, dia akan berada di sini. Dia terus hilang semula ke tempat yang kita mahu. Kita mau dia berada lah. So, seterusnya, saya mahu bila kita start game, karakter ini, dia menghala ke arah kanan. So, dalam kostum tadi saya sudah tunjukkan kita ada satu yang menghadap ke arah kanan, nama dia R1, dan yang satu sebelah kiri nama dia L1. Okey, kita pergi looks. Ini looks, kita switch kepada custom R1. Okey, R1. So
Kalau walaupun karakter ini dia sedang melihat ke kiri, bila kita start semula, kita klik, dia akan menghala ke arah kanan. Dan kalau permainan ini selalunya untuk murid-murid, dia perlu ada lagu lah, ataupun dia ada music. So untuk hari ini kita akan gunakan lagu Mario. Lagu Mario. Kita mau dia ulang sampai kita game over. So kita akan guna satu blok forever. Dia akan mula main lagu Mario tu lah. Saya cuba tekan. Mungkin kalau terlampau kuat, ada yang mau pelankan sedikit speaker dia. Jadi lagu Mario ni dia akan loop lah. Dia akan ulang, bila habis dia akan ulang lagi, bila habis dia akan ulang lagi. Supaya kita ada mood main game tu. Itu adalah kumpulan blok yang pertama. Kita tentukan dahulu di mana kita mau karakter kita itu berada. Seterusnya, setiap kali permainan kita akan tentukan dahulu markah permainan. Ya, macam yang sekarang ni kita ada point di sini. Kita mahu point itu dia mesti start kosong. Kalau ada yang start 10 tu nanti kalau orang yang seterusnya main nanti selalunya budak-budak ni marah kalau dia punya markah kena potong. So kita akan buat lagi satu kumpulan kod baru. Kita gunakan when click ini. Kita ambil dari event. Seterusnya kita ambil dari variable. Set my variable. Saya sudah buatkan untuk dalam template itu variable point. Jadi kita hanya perlu set tukarkan variable itu kepada point dan kita tetapkan kepada kosong ataupun sifar. Bila kita mula sahaja game ini, dia akan tukar jadi sifar lah. Point yang tadi itu dia akan sifar. Kalau pemain sudah main, dia dapat markah 100. Bila kita ulang semula game ini, dia akan kembali kepada sifar. Kita sudah sampai di dia dinamakan sebagai persediaan permainan lah. Seterusnya kita akan pergi ke karakter ini. Kita akan gerakkan karakter ini ke kiri, ke kanan ataupun ke tempat-tempat yang kita mahu lah. Oleh sebab permainan ini yang pada petang ini hanya mudah saja, kita hanya mahu dia bergerak ke arah kanan, bergerak ke kiri dan dia lompat, lompat, lompat. Ada 3 saja gerakan dia, iaitu bergerak ke kanan, bergerak ke kiri dan melompat. Kita akan buat dahulu yang pertama, iaitu bergerak ke arah kanan. Macam biasa kita akan gunakan blok kod when flag click. When flag click. Oleh sebab kita mahu permainan itu sampai habis, sampai dia berhenti, kita akan gunakan control dia, kita guna forever. Kita guna control forever. Kalau kita sudah ada dua benda ini, kita akan ambil satu lagi control, iaitu apa benda yang kita akan tekan supaya dia bergerak. Kita akan guna if. Contohnya kalau kita mahu gunakan arrow right. If arrow right, dia akan buat gerakan apa. Jadi kita gunakan if ini. Dan kita akan gunakan sensing macam yang saya cakap tadi. Ini adalah input yang kita mahu. Jadi kita akan guna key press. Masukkan di dalam hexagon sana. Kita tukar space ini kepada right. Kita akan buat dahulu gerakan dia ke sebelah kanan. Untuk gerakan karakter ini ke kiri, ke kanan, seperti yang saya sebut awal tadi, kita akan gunakan kumpulan blok motion. Untuk gerakan karakter ini ke kanan, ini adalah paksi X. Bergerakan pada paksi X. Jadi kita akan gunakan change X by 10. Setiap kali kita bergerak, dia akan bergerak sebanyak 10
langkah ataupun 10 pergerakan dia lah, ataupun yang dalam nilai 10 lah. Okay, kita cuba dulu. Okay. Bila kita sudah guna, bila right arrow ditekan, dia akan mengubah X sebanyak 10. Kita cuba. Saya tekan button X, button R ini, dia akan bergerak. Kalau kita mau dia gerak lagi banyak, kita ubah saja nombor X ini. Contoh kalau kita mau dia banyak dia gerak, mungkin 30. Kita buat 30, dia akan jadi. Lagi besar nilai X yang kita guna, lagi besar dia punya pergerakan lah. Jadi kita tetapkan default untuk petang ini, kita 10 saja. Nanti karakter ini keluar dari screen nanti. Oke. Dan bila dia bergerak ke kanan, kita mahu dia menghadap ke arah kanan. Jadi kita akan ubah custom dia, switch custom ini, kostum ini kepada R1, yang mana R1 itu adalah right. Oke. Jadi kalau dia menghala ke kiri pun, bila kita tekan semula right arrow ini, dia akan mengarah ke kanan. Oke. Sekarang kita sudah selesai untuk yang sebelah kanan. Oke, seperti yang saya katakan tadi, kita hanya ada 3 gerakan untuk game ini, yaitu ke kanan, ke kiri, dan melompat. Sekarang kita akan buat ke kiri. Oke. Sama juga saya buat semula dari awal supaya mungkin ada yang terlepas pandang apa benda yang kita sudah, apa blok yang kita sudah guna sebentar tadi. Sebenarnya kita boleh saja pun duplicate, tapi kita ulang sebab tidak juga berapa banyak. Untuk bagi kita ulang, untuk supaya kita ingatlah, kita akan mulakan dengan klik. Sama macam yang di atas ini, kita hanya perlu ambil balik forever. Kemudian kita ambil lagi satu kontrol dia, apa benda ditekan. Oke, kita akan ambil benda yang sama, tapi yang ini kita tukar dia kepada left arrow. Left arrow. Oke. Left arrow, oleh sebab dia ke arah sini, kita akan tolak dia 10 supaya dia balik ke arah sana lah. Jadi negatif 10. Oke, coba kita lihat sampai sini dulu. Dia bergerak atau tidak ke kiri dan ke kanan. Oke, kalau dia nampak berlampu, ini maksudnya dia kode ini sedang berjalan lah, atau boleh digunakan. Ini kita nyalakan dulu lampu dia. Kita tengok sama ada dia boleh ke kanan atau ke kiri. Oke, saya tekan kanan. Oke, dia ke kanan. Saya tekan kiri, dia ke kiri. Tapi sekarang dia ghostan lah. Kita boleh tukar dia punya kostum. Oke, dia ghostan saja. Oke, untuk buat dia tengok ke arah sini, kita pergi semula ke looks. Kita ambil kostum. Dan kita tukarkan dia ke L. Oke, ini L lah. Bila dia sudah kita tekan left arrow, dia akan lihat ke arah kiri. Coba kita tengok dulu. Tarik keluar dari sini. Ke kanan, ke kiri. Sekarang dia sudah tengok ke kanan, ke kiri dan boleh bergerak. Oke, ke kanan, ke kiri. Ini boleh sudah lah nih. Boleh bergerak sudah. Oke. Oke, contoh kalau kita sudah sampai sini, kita kalau macam yang saya sebut tadi, kalau kita start semula, dia akan berada di tempat yang kita mau mula-mula tadi lah, yang kita sudah tetapkan di sini tadi. Oke, setiap kali kita tekan balik button flag ini, dia akan terus pergi ke sini walaupun kita sudah ada di tempat sini. Contohnya sini, saya letakkan karakter ini di sini pada akhir dia. Bila kita tekan semula, dia akan kembali ke posisi pertama yang kita tetapkan tadi lah. Oke, kita sudah ada ke kanan, ke kiri. Oke, hanya satu lagi blok, kumpulan blok untuk yang ini. Oke, yaitu kita mau buat karakter ini melompat. Oke, untuk melompat pula, lompat ini dia ke arah atas. Jadi kita akan gunakan paksi Y lah. Oke. Tapi untuk kode ini kita gunakan yang kode yang kedua, yaitu kita tidak gunakan yang when click ini, tapi kita terus gunakan when space ini. Oke. When space press apa jadi? Oke.
untuk buat dia melompat, kita akan gunakan motion change Y. Kita gunakan change Y sebab Y ini dia arah atas dan bawah. Jadi kita boleh lompat lah. Kalau kita tekan space, apa jadi? Ini saja kalau nilai 10, ini saja dia punya lompatan lah. Okay, dari bawah, tengok kalau saya tekan untuk nilai 10 ini saja dia lompat, tidak tinggi. Okay. Untuk dia nampak macam realistik sedikit lompatannya ini, selalunya kita gunakan dalam nilai 150 macam tu lah. Okay, bila kita tekan, sampai sini dia boleh lompat. Okay, sekali lagi, untuk nilai 150, bila kita tekan space, dia akan sampai sini lah lompatannya. Kalau kita tidak mau 150, mungkin kita mau 100 pun boleh. Kita tengok 100 sampai mana dia boleh lompat. Sampai sini saja dia boleh lompat untuk 100. Okay. Untuk bagi dia tinggi sikit, kita letak 125. Dia antara 100 sampai 150 kita boleh guna. Bergantung kepada kita punya obstacle ini nantilah. Kita boleh ubah-ubah dia punya lompatan ini. Okay. Kalau dia mula di sini, dia akan lompat sampai sini. Okay. Bila sudah lompat, kita mau karakter ini turun semula ke bawah kan? Jadi untuk turunkan dia semula ke bawah ini, kita akan gunakan satu lagi kontrol, yaitu repeat until. Maksudnya kita mau dia jatuh sampai dia sentuh mana ataupun sampai mana. Oke, untuk ini kita akan gunakan sampai dia akan jatuh sampai dia sentuh. Sampai dia sentuh hujung ini, ataupun kita panggil dalam sensing ini dia panggil sebagai edge. Edge ini di sini pun edge, di sini pun edge, di sini pun edge, di sini pun edge. Jadi dia memang sampai sinilah. Dia akan jatuh sampai dia karakter ini terpijak di sini. Kita tengok. Repeat until touching edge. Oke, untuk jatuhkan dia ke bawah, kita akan tolak nilai Y yang kita buat bagi kepada dia tadi itu. Kita pergi motion semula, kita change Y, tapi kita buat dia negatif supaya dia jatuh ke bawah. Oke. Kita lihat kalau jadi atau tidak kita punya kod, bagian kod untuk lompatan ini. Kita tengok lompatnya dulu. Lompat. Oke. Kalau kita lompat, dia sudah pandai jatuh balik pergi bawah kan? Lompat. Lompat pandai jatuh. Sekarang kita boleh jalan, lompat jatuh. Jalan, lompat, jatuh. Tapi dia punya lompatan ini kira macam terlampau laju lah. Mungkin kita kurangkan dia kepada 5 sahaja. Kekuatan dia drop itu. Jadi kita lompat. Ada gap, ada masa sedikit lah. Boleh lompat. Lompat. Kita boleh bergerak dan kita boleh lompat. Kalau kita buat dia semula dari mula, kita stop dulu, kita mula. Oke, kita boleh jalan dan kita boleh lompat. Oke. Bagi sprite yang ini kita hanya akan gunakan 5 blok. Oke. Blok yang pertama, blok yang kedua, blok yang ketiga, blok yang keempat, blok yang kelima. Untuk kita develop game menggunakan Scratch sangat mudah kerana dia macam kita main Lego. Kita ambil saja mana-mana part yang kita mau, kita cantumkan. Tapi yang part yang boleh cantumlah, kita nampak juga gigi-gigi dalam setiap blok ini. Kalau dia ada gigi, dia boleh masuk, dia oke lah tuh. Kalau dia tidak boleh masuk, contohnya macam saya ambil satu. Kalau kita lihat yang stop ini di bawahnya tiada gigi sudah. Yang ini kita tidak boleh sambung di bawah lah. Dia memang inilah dia punya endingnya. Oke, seterusnya kita pergi kepada obstacle sprite yang kedua. Ini kira selesailah kita punya code untuk main character ini. Cukup sudah, dia boleh lompat, dia boleh ke kiri ke kanan. Sekarang kita akan tengok bahagian obstacle pula. Obstacle ini kita mau obstacle ataupun benda yang akan kacau player kita supaya dia ada sedikit kesusahan di situ. Kita mau obstacle ini bergerak dari sini ke sini. Oke, kita mau buat obstacle ini gerak dari kiri sini sampai sini, kemudian dia ulang lagi sini. Oke, sampai kita game over lah. So,
Kita akan mula. Kita mahu dulu obstacle ini, kita mau dia ada di sini pada permulaan permainan. Kita tetapkan dulu yang itu. Kita akan mula balik blok yang baru, yaitu when flag click. Oke, kita akan suruh kita punya bola-bola berduri ini ke arah sini. Kita suruh dia ke sekarang kalau kita lihat di sini ini dia punya koordinat adalah 211 dan 151. Oke, bila kita mula saja tekan game, dia akan pergi terus ke sini lah. Oke, bila kita walaupun bola itu sudah sampai sini waktu kita game over, bila kita start semula, dia terus balik ke tempat asal dia. Oke, seterusnya oke, ini untuk tetapkan dia sudah itu sudah selesai. Sekarang kita mau buat bola ini bergerak ke sini. Kita mau bola ini bergerak ke sini. Jadi untuk itu kita akan buat lagi satu kumpulan kode yang baru. Kita ambil lagi when flag click itu. Oke, when flag click. Jadi kita mau sentiasa bola berduri ini bergerak ke sebelah kiri. Jadi kita akan gunakan kontrol dia forever. Oke. Untuk gerakan yang ini ke sini, kita akan gunakan, kita boleh guna move, kita boleh guna glide, ataupun kita boleh guna gabungan antara move dengan forever lah. Untuk yang ini, untuk untuk supaya kita boleh tetapkan berapa masa dia bergerak dari sini ke sini, kita akan gunakan glide yang ini. Oke, glide. Kalau 1 second itu memang dia terus laju lah. Contoh, kita mau dia ada pada akhirnya dia ada di sini. Oke, dia pada posisi negatif 211. Kita lihat di sini dia punya koordinat itu. Negatif 211. Kita samakan sejauh dia sebagai negatif 151. Oke. So, bila permainan ini bermula, dia akan jadi macam ni. Oke. Dia akan jadi macam ni lah. Bila kita start, bila kita start, bola itu dia akan bergerak dari sini ke sini. Oke. Oleh sebab kita mahu yang ini sentuh bagian edge ini, kita akan buat yang ini sebagai nilai dia yang ini. Negatif 220. 220 itu dia punya ending lah. Di sini sudah sampai di sini. Dia akan glide terus sampai di hujung. Oke. So, kita mau repeat, kita mau bila bola ini ataupun bola berduri ini sampai di sini, dia akan kembali balik pergi sini. Bila dia sampai di sini, dia balik lagi ke sini. Dia loop lah. Dia akan berulang-ulang. Kita akan ambil kontrol lagi. If. Sambungkan saja di bawah sini. Oke. Kalau dia sentuh sini tadi, apa kita panggil sebelah sini tadi itu? Siapa boleh jawab? Tidak, oke. Main-main saja. Oke, kalau kita sampai di sini, dia sentuh sini, kita panggil sebagai touching edge. Bila dia sudah touching edge ini, dia akan balik ke sini. Oke. Kita ambil balik yang go ini, sama saja. Go. Masukkan di sini. Kita copy balik posisi permulaan yang kita mau, yang bola berduri ini adalah, bola berduri ini ada tadi lah. Jadi yang tadi kita sudah tetapkan pada X211 dengan Y negatif 151. Kita tiru saja semula. Dia akan balik kepada yang asal lah. Sekarang kalau dia main, dia akan loop macam ni lah. Ulang-ulang. Tapi kalau kita tengok sekarang, bola ini sangat laju. Jadi kita bagi dia pelan-pelan sikit supaya kita boleh elak dia lah. Mungkin dalam 4 glide 4 second. Oke. Ataupun kita boleh buat dia 5 untuk sekarang ini. Oke.
Ini adalah kelajuan dia lah sekarang nih. Oke, saya hidupkan dulu yang coding ini. Oke. Sekarang kalau kita lihat, kita boleh lompat dia lah. Oke, kalau kita gabungkan kode yang tadi itu, kita boleh lompat dia supaya tidak kena duri lah. Oke. Sekarang kalau kita kena dia pun kita tidak mati lah, kita tidak game over. Kita akan masukkan kode yang itu pula. Oke, di bahagian obstacle ini. Oke. Tadi kalau kita lihat juga yang ini kan, dia tidak berpusing. Jadi kita mau dia move juga supaya dia nampak macam ada pergerakan sedikit. Kita pergi event. Untuk yang ini kita lebih banyak bermain dengan dia punya looks. Kita ambil forever sebab kita mau dia loop balik-balik. Kita mau dia banyak kali ulang. Kita pergi looks, kita pergi ambil kostum. Kostum 1 dulu kita guna. Dan kita minta dia wet dalam 1 saat ataupun selanjutnya kalau nampak realistik kita guna 0.3 saat. Dan kita tukar kepada yang kedua, kostum yang kedua. Dan kita minta lagi dia tunggu 0.3. Oke, sekarang kita lihat dia punya pergerakan bila kita hidupkan kode inilah. Sekarang dengan 1, 2, 3 kumpulan blok ini kita akan buat yang bola-bola tajam ini dia macam bergerak lah, berpusing-pusing. Oke, nampak macam lagi realistik sedikit lah dia punya permainan ini nanti. Oke, kita akan tambahkan pula bila bola ini touch kita punya karakter ini, dia terus game over. Oke, so kita tambahkan satu lagi block code, yaitu kita mulakan dengan when flag click ini, dan kita ambil satu block forever. Oke, block forever, dan kita ambil kita punya control condition dia. Kita mau bila obstacle ini dia sentuh dengan karakter kita. Karakter kita ini ya nama karakter itu. Dalam ini kita panggil dia Hans Digital, tapi ini adalah aset dari yang untuk Hans Digital lah. Oke, kalau dia sentuh saja karakter ini, kita akan buat dia game over. Kita akan suruh dia stop. Kita stop all kalau dia touch. So bila karakter kita ini kena touch, dia akan terus game over lah. Oke, kita coba tengok lah. Kita play balik. Oke, lompat. Belum lagi mati. Ya, kalau kita tekan berhenti dengan dia. Kalau kita kena tersentuh dengan obstacle ini, dia akan terus game over lah. Oke, 2 kumpulan utama sprite yang kita guna pada petang ini kita sudah siap. Sekarang kita mau masukkan elemen pembelajaran dalam game ini. Oke, game dia ini game lompat-lompat, elak daripada kena bola-bola tajam. Sekarang kita mau masukkan elemen pembelajaran. Oke, fokus pada petang ini kita mau murid membezakan antara nomor genap dan nomor ganjil yang bawah 10 lah. Kita lebih kurang macam itulah fokus dia. Jadi kalau murid kutip yang genap, kita boleh bagi markah, dan kalau mereka kutip yang ganjil ini, dia akan tolak markah. Oke, kita mulai dengan yang genap dulu sebab kita anggap saja pembelajaran kita adalah untuk nomor genap. Kita mau derang tahu mana satu nomor genap. Jadi kita mulai kod di bahagian even number dulu. Yang ini ada sedikit panjang sedikit lah. Sebab dia ada beberapa conditional yang kita mau guna. Oops, sorry. Oke, kita akan mulakan dengan flag juga. Flag. Bila kita start, kita mau dia bertapuk loh. Kita mau nomor ini kan dia jatuh dari atas. Kalau kita kutip dapat markah. Kalau kita kutip nomor yang salah ini, kalau kita terkutip nomor yang ganjil ini, kita akan kena tolak markah lah. Contohnya macam kalau kita dapat nomor genap, bagi 10 markah.
Kalau kita dapat nombor ganjil, kita tolak 5 markah. Macam itulah. Okey, kita mau dia jatuh dari atas. Balik-balik nombor ni jatuh dari atas lah. So, kita akan mula. Bila kita mula, kita mau dia bertapuk dulu. Gambar ni, nombor ni bertapuk dulu. Sebelum dia jatuh dari atas, dia bersembunyi dulu. Kemudian kita guna control. Sama juga forever. Kita mau ulang dia sampai game over. Kita minta dia tunggu selama 6 saat sebelum dia jatuh. Jadi nombor ini akan jatuh lepas 6 saat kita start main lah. So, kita mau dia jatuh dari atas. Jadi kita akan go to. Okay. Go to. Sini nilai Y yang sini. Kita boleh letak di dalam 159 atau 149 lah. Y. Kita tulis dia 149. Maksudnya dia akan jatuh dari sini ke bawah. Jadi X pula, kita mau dia random keluar dari mana-mana bahagian X inilah. Kita tidak mau dia sini saja, nanti kena tunggu. Kita punya player tunggu saya di bawah. Kita mau dia kadang-kadang keluar sini, keluar sini, keluar sini, keluar sini, dia random. So, untuk bagi dia random, kita pergi operator sini. Dalam operator ini kita ada satu blok ataupun macam bola-bola ini, dia ada pick random. Kita ambil pick random ini kita masukkan di bahagian X. Kita pick random tadi kita masukkan di koordinat X. Oke. X, nilai X yang kita ada di sini adalah negatif 222. Kita boleh lihat di bawah sini. Ini negatif 231 dan sebelah sini adalah 217. Oke, untuk senang kita guna posisi dari X220 dan X220. Itu satu negatif dan satu positif. Kemudian oleh sebab kita mahu dia berulang-ulang, kita akan clonekan sprite ini supaya dia benda yang sama keluar. Okay, dia akan clone diri dia lah, tapi dengan nombor yang berlainan. Dalam nomor event nomor genap ini ada nomor 2, ada 4, 6 dan 8. Jadi dia tukar-tukarlah secara random. So, sekarang ini bila kita klik dia belum keluar lagi sebab dia belum ada arahan untuk turun ke bawah. Jadi dia tidak akan jatuh lah. Untuk turunkan dia ke bawah, kita tambah lagi satu yaitu dari event sini. Okay. Oleh sebab kita guna clone di sebelah sini, kita akan gunakan when I start as a clone supaya dia boleh sambung arahan dari sinilah. Ini satu arahan, yang kedua arahan sambungan dari sini. Okey, bila dia sudah start as a clone baru kita mahu dia keluar, kita kasih show dia. Dalam looks kita show. Bila dia sudah start as a clone dia show, kemudian dia switch costume. Okey, dalam ini dia ada beberapa kostum 2, 4, 6 dan 8. Kalau 2, kalau kita tukar kepada 2, dia akan jadi nombor 2 lah. Okey, kalau dia 4, dia akan jadi nombor 4. Okey, dan seterusnya lah. Untuk buatkan yang ini random, kita guna lagi satu kali yang operator tadi itu pick random. Oleh sebab kita ada hanya 4 nombor. Ini nombor 1 sampai nombor 4 lah. Okey, kita ada 4 saja nombor. Okey. Dan kita mau dia jatuh berulang-ulang ataupun forever, kita ambil satu blok forever. Okey, kita jatuhkan nombor-nombor ini dengan menggunakan change Y. Kita kasih jatuh dia slow-slow lah. Jatuh dia slow-slow dalam negatif 3A. Macam itulah dia slow dia turun nanti. Okey. Dia turun slow saja. Okey, pelan-pelan dia turun. Dia punya laju turun tu macam ni saja lajunya. Okey, kalau kita minta lagi, okey, dia akan turun lagi nombor yang lain. Dia tukar-tukar nombor lah. So, bila kita sentuh nombor ini dia akan bagi markah. Kita akan guna if. If dia touch kita punya main character itu, if touch Hans digital, kita akan bagi dia 10 markah lah. Kalau untuk nombor yang genap, kita akan pergi ke variables, change variables, change point variables by 10.
Jadi setiap kali kita sentuh nombor yang genap, dia akan bagi kita 10 markah. Okey. Kalau dia sudah sentuh kita akan suruh dia hilang ataupun kita akan delete clone dia lah. So, kalau sekiranya nombor ini bila kita tidak dapat sentuh, dia akan jatuh ke bawah. Kalau kita nampak macam ini, dia tidak cantikkan, nampak dia punya kepala nombor 4 itu, kita mau dia repeat kembali ke atas. Sama macam konsep yang bola berduri ini tadi. Jadi, kita ambil lagi satu if ini, sambung di bawah. Okay. If touching edge, bila dia sentuh edge yang sini, okay, dia terus hilang lah. Kita kasih delete dia supaya dia tidak mengganggu permainan. Delete this clone. Okay. Sekarang kita tengok. Klik. Coba kita lihat, coba dulu permainan dia. Kita ada nomor 4 jatuh. Oke, kalau kita dapat nomor 4 tadi itu, kita dapat 10 markah. Sekarang nomor 6. Tambah markah lagi. Oke, nomor 6 lagi yang turun. Nah, kita pergi ambil dia, kita akan dapat markah. Oke, nomor 2 pula. Oke, kalau kita kena langgar bola duri ini, dia akan terus game over lah, ataupun dia akan terus berhenti. Itulah dia punya mekanik game pada hari ini. Kalau kita kena langgar bola berduri ini, kita game over. Kalau kita dapat nomor yang genap, kita akan dapat markah. Oke, sekarang kita pergi pula ke nombor yang ganjil. Oke, nombor yang ganjil sama juga. Tapi untuk nombor yang ganjil, kalau kita tangkap nomor yang ganjil ini, dia akan tolak markah kita lah. Oke, jadi kita mula dengan when click, sama juga macam yang kod ada di sini tadi. Oke, ada banyak shortcut sebenarnya untuk gunakan kod ini, tapi hari ini kita go through satu-satu lah yang dari basic. Kalau kita guna yang versi online punya lagi senang sebab dia ada macam almari ataupun untuk kod kita simpan sana. Nanti kita guna bila kita kita jumpa benda yang sama lah. Dia ada tempat store dia, ada storage dia sendiri. Yang ini kita boleh copy tapi kita buat dari mula lah supaya kita boleh ingat macam mana kita mau dia bergerak. Okay, when click kita mau dia bertapuk dulu, dia hit dulu. Kemudian control. Kita mau dia forever. Yang ini kita mau dia cepat sedikit turun. Tadi 6 saat, ini kita mau 4 saat supaya dia tidak berlanggar, supaya tidak terlampau banyak nombor yang turun satu kali. Kita mau dia wait for second. Kemudian kita mau dia turun dari atas sini. Tadi itu nomor 7 ini kita mau turun dari atas sini. Oke, kita pergi go to. Oke, go to. Ini sama juga macam nomor tadi, dia jatuh dari 149 sini. Dan X ini kita mau dia random dari mana-mana bahagian X inilah. Jadi kita pergi lagi sekali operator, kita ambil pick random, masukkan di bagian X itu. Oke, tengok. Ini pick random, kita masukkan di koordinat X. Kita pilih koordinat X sebagai negatif 220 dan 220. Jadi dia akan muncul di mana-mana, ya sekitar sini baru dia jatuh. Oke, dan kita akan clone. Kita akan clone nomornya lah. Oke, macam tadi juga, ini baru kod pertama. Oke, dia tidak akan turun nih, sebab dia belum ada sambungan dia macam yang ini. Kita ada sambungan dia when I start as a clone tuh. So untuk sambungan kod dia kita gunakan when I start as a clone. Bila dia sudah start as a clone, baru kita show dia lah. Kita mau dia keluar. Oke, kita show. Then kita switch costume. Oke, kita mau dia nomor 7, nomor 5, kita mau dia random keluar. So, kita ambil lagi pick random. Sebab kita hanya ada 4 kostum, kita boleh pilih 1 sampai 4 sajalah. 1 sampai 4. Dan kita mau kasih jatuh dia ke bawah pula, kita akan gunakan forever. Oke, forever. Tadi, kalau tadi kita guna forever dia change by 3. Kita copy saja motion itu, change Y.
by -3. Okay. Macam ni lah speed dia turun nanti. Okay. Change y by -3. Then kalau dia tersentuh kita, apa yang akan jadi bila dia tersentuh kita adalah kita mau tolak markah. Jadi kita gunakan if dia sentuh kita, kita pergi variables, kita akan change point, kita tolak markah dia sebanyak 5. Cukuplah kali itu. Ini markah ni kita boleh tetapkan sendirilah. Okey, kita boleh tetapkan sini berapa markah kita mau dia tolak. Kemudian kalau dia sudah tersentuh dengan kita mau dia hilang. Kita delete clone itu. Delete this clone. Okey. Sama juga macam tadi. Kalau dia tersentuh edge itu, kita mau dia hilang. Jadi if touching edge, okey, dia akan delete this clone. Okey. So, bila dia start as a clone, dia macam itulah jatuh. Kalau dia sentuh di bawah sini, dia akan hilang. Okey, turun lagi. Okey. Itulah dia punya mekanik untuk game inilah. Oh, nampaknya macam ada yang berlapis. Kita tengok mana yang kita salah buat untuk ini. When I start as a clone, switch to costume 1, 2, 4, change if change point, delete this clone. If touching edge, delete this clone. Okay. Okay. Guys, rasanya kita punya code ini semua sudah sedia. Okay, kita coba run semua code ini sekali lah. Kode yang dari karakter utama, obstacle 1 dan 6. Jadi saya besarkan dia. Ini adalah paparan permainan tu lah nanti yang sudah kita boleh cuba main. Okay. Kita mau kalau kita dapat tangkap yang nombor genap itu, dia akan bagi markah. Dan kalau kita tangkap nombor yang tidak, yang ganjil itu, kita akan kurang markah. So kita coba tes dulu. Oke, kita boleh main sekarang, lompat. Oke, poin sekarang kita masih kosong. Kita coba tangkap nomor 8 itu. Oke, dapat 10 poin. Oke, kita elak. Kalau kita dapat ambil yang nomor yang bukan nomor genap, oke, kita akan tolak 5 markah. Kalau ambil nomor genap, dia akan tambah 10. Kita ulang sekali lagi lah. Yang buat game pun kalah. Oke. Kita ambil nomor genap, dia akan dapat 10 markah. Kita kena elak yang inilah. Bola-bola berduri itu dapat 20 markah. Oke. Dapat 30. Kalau kita salah ambil nomor yang bukan genap, dia akan tolak markah kita. Macam yang dalam yang kita punya tadi itulah. Fokus dia nomor genap. Oke. Oke, kalau kita dapat ambil nomor yang ganjil, dia akan tolak markah kita 5 lah. Oke, dan kalau kita sentuh bola yang berduri itu, dia akan game over. So, kalau kita mau fokus dia, kita mau nomor yang ganjil pula, kita tukar saja markah itu tadi. Yang ganjil kita bagi markah, yang genap ini kita tolak markah dia. Oke. Oke. Ini untuk yang basic lah ataupun yang paling asas lah. Kita sudah siap satu permainan. Kita boleh juga guna yang kita boleh juga guna permainan ini untuk mata pelajaran lain, contohnya macam mata pelajaran sains. Kita mau mereka bezakan antara rasa manis dan rasa pahit. Kita tukar nomor ini kepada gambar-gambar makanan yang manis, dan kita guna tukar lagi satu nomor kepada makanan-makanan yang pahit lah. Jadi konsep dia sama juga. Kalau kalau player ataupun murid kita pergi ambil makanan yang manis, dia akan dapat markah.
Tapi kalau dia pergi tangkap makanan yang pahit, dia akan tolak markah lah. Begitu juga dengan bahasa pun kita boleh gunakan juga. Contohnya bahasa Inggris, mungkin kalau kita mau ajar vocab, kita buat satu list yang semua kenderaan, lepas tu yang satu list semua makanan. Jadi cikgu boleh pilih, okey, kali ni kamu kena kutip semua kenderaan, kita ambil. Kalau kita tidak ambil kenderaan, kita akan tolak markah macam tu. Okey. Ini untuk yang basic. Untuk pembelajaran hari ini, yang seperti yang saya cakap tadi, sebenarnya kita ada 2. Yang satu lagi, saya tengok kalau ada di sini ya. Sekejap, saya buka dulu dalam file saya. Okey. Okey. Saya tunjukkan satu lagi contoh. Yang ini ya benda yang sama. Okey, sama saja macam ini, tapi dia ada intro dia. Saya buka sajalah untuk tontonan semua. Saya buka file yang nombor 2 ini. Okey, untuk yang ini kita ada beberapa tambahan sprite, iaitu option dan play. Yang ini bila kita tekan flag ini kan dia tidak akan terus semula main tau. Kita cuba, kita tekan. Okey. Ini dia punya apa ni? Interface lah. Ini akan keluar interface. Oh, tidak nampak di sana. Saya padam satu dulu. Okey. Okey. Ini interface kalau yang kita tambah 2 lagi lah. Ada 2 lagi saya tambah di sini. Ini nanti saya share link dia yang ada bahagian ini juga. Dia ada option dan dia ada play. Bila kita buka, dia tidak akan terus main dulu. Okey. Kita ada option sama ada kita ada pilihan sama ada kita mau tengok dulu cara bermain dia. Saya pasang saja. Kalau kita tekan play, dia akan terus main lah. Boleh terus main macam biasa. Tapi kalau kita tekan yang option tadi itu, dia akan bagi tahu dulu apa macam mana cara main. Dia akan bagi tahu use arrow to move and space to jump. Lepas tu dia akan bagi collect even number to get point. You will lose point if you collect odd number. Ada typo sana. Bila kita tekan play, baru dia start main. Yang ini kalau kita terlanggar dengan bola-bola tadi itu, dia akan terus keluar game over macam itulah. Okey, itu adalah salah satu itu adalah yang tambahanlah kepada permainan ini. Okey. Salah satu lagi permainan yang pernah saya bina bersama dengan murid-murid. Kalau rasanya dalam 5 minit saya masih boleh share. Saya tutup dulu yang ini. Nanti pada akhir sesi saya akan share macam mana dia punya bahan untuk yang ekstra tu lah. Okey, sekejap ya. Saya share yang ini. Ini adalah game yang lebih kompleks untuk pendidikan juga, untuk pembelajaran juga. Okey, ada lebih banyak variable lah yang kita akan guna. Ini adalah permainan yang ataupun inovasi yang saya buat sebelum inilah, BLZ Playzone ini. Okey, kalau kita buat yang ini lebih banyak dia punya mekanik dia lah. Saya mainkan dulu. Okey. Sama juga macam tadi, kita ada instruction, kita ada start game. Kalau kita pergi instruction, dia akan bagi tahu lah collect star, collect blue star, tekan A untuk kita talk, S untuk buka map, D space dan move semua. Bila kita start game, yang ini kita boleh bergerak free lah. Okey. Dan dia punya perbualan pun dia akan jadi macam ni lah. Saya main sedikit game ini sampai kita nampak soalan dia untuk kegunaan macam mana kita mau
masukkan elemen pembelajaran dalam permainan. Dia ada cutscene dia sendiri. Oh, lama sedikit cutscene-nya sebab dia mau bagi idea kepada murid-murid apa yang sedang berlaku dalam permainan ni lah. Okey. Yang ini dia banyak dia punya background. Kita boleh tukar-tukar background dia. Dia ada banyak tempat yang kita boleh akses. Okey, kita boleh masuk dalam kelas, kita boleh bertanya dengan orang dan kita boleh berinteraksi dengan NPC lah. Okey. Ini text generator ini kita guna custom block macam yang ada di bahagian bawah Scratch tadi tu. Okey, ini dia ada interaksi, kita akan jawab ya untuk jawab soalan. Okey, ini adalah soalan luas. Lebarnya 18, panjangnya 30. Okey, lepas tu dia suruh kita bagi jawapan dia lah. Kalau kita jawab salah jawapan dia, contohnya kita hentam-hentam sia 300. Okey, dia akan bagi tahu jawapan itu kurang tepat. Okey, dan kita boleh ulang semula soalan itu. Kalau kita tidak dapat jawab, kita boleh ulang semula. Mungkin yang sebelah tadi itu kita salah kira. Okey, tadi untuk cari lebar kita boleh minta kepada murid lah. Cari lebar tu apa dia punya rumus ataupun macam mana kita mau cari lebar. Okey, kita bagi jawapan dia. Okey, dia akan bagi macam ada hadiah bila kita sudah berjaya jawab. Okey. Kita boleh kutip star yang menunjukkan bahawa kita sudah jawab soalan nombor 1 dan kita boleh lagi bergerak ke tempat lain lah untuk tengok pemandangan ataupun cari orang-orang yang boleh bagi kita soalan lah. Okay. Dan yang terbaru, yang ini saya minta untuk sebenarnya untuk projek Gamicon. Yang ini dibina oleh murid tahun 6 kami. Sekejap mana file dia tu. Okey. Ini adalah untuk Gamicon, pertandingan Gamicon hari itu dibina oleh murid kami sendiri. Kalau ada yang mungkin pernah main permainan ini, yang dulu main di pusat-pusat permainan yang guna shilling dah. Okay, sama juga. Kita option. Ini lebih kepada science, iaitu kita mau menyelamatkan bumi daripada benda-benda toksik lah. Yang ini requirement untuk permainan tahun ini yang di bawah UNESCO. Okay. Yang ini kita kena selamatkan bumi dan kita akan kutip bom untuk dapatkan weapon yang lagi besar lah. Jadi kita tembak semua yang toksik-toksik itu supaya dia tidak sampai di bumi. Okey. Dia punya background untuk permainan ini dia bergerak sebab dia guna background biasa. Okay, kita boleh ubah upgrade dan bom. Okey, semua permainan ini pun guna Scratch juga, kecuali Scratch ini yang bahagian ini dia lebih banyak dia punya sprite lah. Okey, dia punya backdrop pun bergerak-gerak sebab kita guna dua jenis background supaya kita boleh dapatkan efek bergerak tu lah. Okey.
Okay, sebelum saya akhiri perkongsian saya pada petang ini, bagi yang mahu belajar ataupun mungkin ada yang tidak sempat untuk tengok perkongsian tadi itu, saya ada kongsikan di blog untuk kami kongsikan. Ini kita boleh tengok di blog ini, scratchforkids.blogspot.com ini. Di bahagian scratch design ini yang tadilah Gamicon Basic Mechanic ini. Kita boleh tengok semula video yang macam mana untuk bina game tadi itu. Kita ada juga nota-nota untuk mudahkan kita tengok apa blok-blok kod yang kita guna. Dan kita boleh download juga dia punya asset tadi itulah untuk kita gunakan untuk latihan kita dengan murid ataupun untuk perkenalkan Scratch kepada murid. Dan yang full tadi itu yang ada interface permulaan tu, dia akan yang inilah bahagian yang ini, yang ada play dan option itu. Kita ada nota dia. Dan untuk download asset dia tu sama juga, kita pergi download asset sini. Okay. Kalau kita tekan download asset itu, dia akan pergi ke Google Drive. Memang nombor dia macamnya, ini adalah blok-blok kod ataupun yang ini adalah gambar-gambar yang digunakan dalam Scratch itulah. Jadi memang selamat, just download saja dan kita boleh follow tutorial yang ada di sini lah. Sama ada kita follow yang bergambar ini saja ataupun kita boleh pergi ke video YouTube. Okay, kalau dalam video YouTube ini kita search sahaja channel inilah, kita boleh search Hans Digital. Dalam ini ada banyak tutorial untuk permainan ataupun idea-idea untuk PDP yang melibatkan teknologi lah. Kita ada game Scratch, kita ada game yang menggunakan PowerPoint, Scratch, kita ada robot, tutorial untuk drone, robot, kita ada untuk macro, ini tutorial Scratch kalau kita berminat untuk lihat mekanik-mekanik dalam game lah, dalam permainan Scratch. Okay, kita coba tengok satu video lah, idea-idea pergerakan permainan. Contohnya kita mau dari portal sini ke sini. Okay, masuk di sini, dia keluar sini. Itu adalah dia punya tutorial, semua ada dalam video itu. Dia bagi kita idea macam mana mau bergerak. Ini adalah satu lagi pergerakan dalam permainan lah yang kita boleh tengok. Ada tutorial dia. Kita boleh guna. Ini yang pergerakan yang kami guna dalam game yang matematik tadi yang di sekolah tu. Kita ke kiri ke kanan. Semua tutorial dia tu boleh dirujuk semula dalam blog inilah. Kalau mau tengok yang dalam bentuk video, boleh juga tengok di dalam channel inilah. Okay. Kalau yang tengok dalam channel YouTube tu, jangan lupa like dan subscribe ya. Okay. Baiklah, rasanya itu sahaja perkongsian saya pada petang ini. Okay. Kalau ada masa akan datang, mungkin kita boleh buat lagi bengkel untuk permainan dalam mekanik yang lain lah. Kita boleh guna yang tembak-tembak kah, kita boleh buat yang ada perbualan kah. Dan untuk yang baru-baru saya ikut ini, kita ada integrasi TMK dalam bahasa Melayu, matematik dan sains. Yang itu ada juga Scratch. Saya akan masukkan juga lah dia punya tutorial itu ke dalam blog kami nanti. Baiklah, rasanya untuk hari ini setakat di sini sahaja dulu. Sekian dan terima kasih. Demikianlah perkongsian Cikgu Muhammad Hanif bin Jupili yang sangat bermanfaat kepada kita semua. Mungkin saya boleh bagi masa sedikit kepada cikgu-cikgu yang ada, mungkin ada persoalan yang mau ditanya kepada Cikgu Hanif sebelum kita tutup sesi pada petang ini. Kalau ada soalan boleh buka mic ya. Mungkin saya ada soalan Cikgu Hanif.
So mungkin ambil masa juga kali lah kan. Mungkin kalau mau study benda ni, kalau yang baru lagi, mungkin ambil masa mungkin berapa lama tu ya Cikgu Hanif, sebab nampak menarik tau, sebab kita mau design permainan yang kita punya idea sendiri dan sangat berguna untuk PDPC kepada murid-murid kita lah. Kalau cadangan cikgu lah bagi kami yang tidak berada pada bidang ini kan, agak-agak berapa lama mungkin baru kami boleh dapat hasilkan permainan ataupun hands-on yang menarik ini. Sebenarnya kalau kita tengok di YouTube kan, dia ada banyak channel-channel yang mengajar kita macam mana untuk buat game Scratch inilah. Tapi kalau guna modul ataupun template yang kami sediakan itu, insyaAllah rasanya kalau kita sudah go through 1 atau 2 modul, kita boleh capture sudah macam mana untuk kita develop game sendirilah. Macam saya sendiri, masa saya belajar ini dulu, dia ada 20 set video. Okay, 20 set video. Mungkin dalam durasi setiap video itu dalam 15 menit. Tapi bila kita sudah sampai video nombor 9 kan, kita sudah go through sikit-sikit kan, kita boleh macam, oh ini senang saja buatnya. Dia lebih macam kalau kita sudah pernah ikut tutorial itu kan, otomatis kita tahu macam mana mau aplikasi dia. Dia sebab yang mudahnya guna Scratch ini, dia macam blok Lego. Kalau dia punya Lego itu masuk, memang dia akan jadilah. Jadi untuk belajar benda ini tidak lama juga. Yang penting kita go through satu-satulah modul-modul ataupun template-template sharing yang permainan yang kita maulah. Di blog kami itu sendiri pun ada beberapa jenis game yang kita boleh go through, dan kita boleh, bila kita sudah go through satu kali, kita sudah copy ataupun kita salin balik kode itu, kita boleh aplikasi ataupun kita boleh tambah sendiri sudah tu. Secara tidak sedar tiba-tiba kita sudah tahu. Oh, okey. Sangat menarik. Mesti murid-murid teruja ni kan, cikgu. Mula-mula tu memang banyak soalan juga lah, tapi sama juga saya buat macam yang saya belajar juga, saya suruh orang copy saja dulu. Kamu copy saja. Lepas 1 sesi, 2 sesi, orang tidak tanya, sudah orang tahu sudah apa yang perlu orang buat untuk gerakan itu, apa mana satu blok yang dia mau guna. Dia macam itulah. Secara tidak langsung kalau kita buatkan, terus kita macam faham macam mana kita mau develop itu game ataupun kita mau main Scratch itu, kita mau hasilkan bahan dari Scratch itulah. Salah satu yang kita boleh hasilkan lagi daripada Scratch adalah video ataupun macam anime macam tu pun kita boleh guna dalam Scratch juga. Okey cikgu. Terima kasih banyak Cikgu Hanif. Baiklah, kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Muhammad Hanif atas sesi hands-on yang sungguh bermakna tadi. Mohon semua guru mengisi makluman ataupun maklum balas dan kehadiran melalui yang dikongsikan. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan adakan siri ini pada setiap hari Khamis dari jam 2.50 hingga 4.30 petang. Untuk makluman awal, para peserta, minggu hadapan siri ke-45 yang bertajuk I Tulis, permainan interaktif kemahiran menulis, seperti yang tertera dalam slide kita ini. Okey. So, untuk pemakluman berkenaan, sesi minggu depan akan dikongsikan melalui WhatsApp dan Telegram rasmi CDL. Jangan lupa isi link kehadiran dan yang dikongsikan dalam chat. Sebelum kita bersurai, boleh tak rakan-rakan guru semua kita on kita punya kamera untuk kita ambil gambar bersama untuk seri yang ke-44 ini. Minta bantuan admin untuk ambil gambar. Kita on kamera dulu semua. Okay, saya mula ambil gambar. Untuk batch pertama dulu. Okay, semua senyum. 1, 2, 3. Okay, sekali lagi. 1, 2, 3. Okay, freestyle. 1, 2, 3. Okay, batch seterusnya dan batch yang terakhir. Okay, semua sudah. Okey, kita jumpa lagi di sesi akan datang. Selamat berehat semua.
sebelum kita bersurai, okey, diminta semua kembali dan berehat dan kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan bye-bye semua. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Hanif. Terima kasih.